Kurnia, assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Rakyat di negeri ini mendapat banyak manfaat dan nikmat hasil daripada kemerdekaan negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata sejak dahulu hingga kini, kerajaan terus komited melaksanakan banyak agenda pembangunan untuk membantu rakyat. Datuk Musa berkata kemajuan, kestabilan dan kemakmuran yang dicapai selama ini bukannya janji kosong dan slogan semata-mata, tetapi fakta dan realitinya telah ada di hadapan mata yang dapat dinikmati dan dimanfaatkan. Buktinya projek Lembur Raya Pen Borneo Sabah termasuklah pakej Tawau Sandakan sedang rancak dilaksanakan. Pusat Transformasi Bandar UTC Tawau telah pun siap dibina dan akan memulakan operasinya pertengahan bulan ini. Kerajaan turut memberi perhatian terhadap aspek keselamatan, pendidikan, perumahan rakyat, pembasmian kemiskinan dan pembangunan luar bandar. Semua ini dapat kita laksanakan kerana adanya kesungguhan politik yang tinggi dalam memacu pembangunan. Kerana adanya pemimpin yang prihatin dalam memenuhi kehendak rakyat. Kerana adanya hubungan yang baik antara kerajaan negeri dan kerajaan pusat. Dan yang penting sekali adalah sokongan padu dan kesetiaan rakyat yang bersatu padu bersama-sama kerajaan yang menyumbang kepada kestabilan dan keharmonian. Beliau menyatakan demikian sempena pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Kebangsaan di dataran Majlis Perbandaran Tawau yang disempurnakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Datuk Musa yakin dengan kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dengan dibantu timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Sabah akan menikmati lebih banyak pembangunan untuk rakyat di semua peringkat. Katanya kepimpinan negeri dan seluruh rakyat Sabah optimis bahawa apa juga cabaran, rintangan dan cubaan menggugat keselamatan dan kedaulatan negeri Sabah akan dapat diatasi menerusi kesatuan, solidariti dan perpaduan yang mantap. Datuk Musa turut mengajak rakyat negeri ini mengukuhkan patriotisme, menzahirkan kesyukuran, mempamerkan kesetiaan dan mengukuhkan kesatuan sebagai rakyat Malaysia. Lebih 30,000 masyarakat di Tawau hadir menyaksikan pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Kebangsaan. Pelancaran tersebut disempurnakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menerusi simbolik Jalur Gemilang sepanjang 150 kaki lebar dan 50 kaki tinggi yang direntangkan menutupi hadapan bangunan Majlis Perbandaran Tawau. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut menyerahkan Jalur Gemilang kepada wakil-wakil 14 buah negeri yang didahului Sabah selaku tuan rumah yang diwakili Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi turut melancarkan upacara pelepasan konvoi Jalur Gemilang di dataran Majlis Perbandaran Tawau. Konvoi yang melibatkan pelbagai jenis kenderaan itu akan menjelajah ke seluruh negara untuk menyuntik semangat kibar Jalur Gemilang. Orang ramai yang hadir turut disajikan dengan persembahan kawat senyap daripada Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan persembahan artis tanah air. Tawau yang terkenal dengan julukan Bumi Peladang akan terus kekal dalam lipatan sejarah apabila dipilih sebagai venue pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan 2016 yang bertemakan Sehati Sejiwa. Kerajaan akan membina 200 unit rumah transit di Kampung Pukat Tanjung Batu Laut dan Kampung Payau Tanjung Batu Tengah, Tawau, bagi membantu mangsa kebakaran di kedua-dua perkampungan tersebut. Demikian diumumkan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman dalam majlis penyampaian sumbangannya kepada mangsa kebakaran di perkampungan tersebut. Menurutnya, sejumlah RM5 juta diperuntukkan bagi tujuan itu yang kini dalam proses menelpasi tapak sesuai bagi membina semula rumah mangsa kebakaran. Datuk Musa menegaskan bahawa kerajaan akan sentiasa bersama rakyat di masa susah dan senang serta sentiasa mencari penyelesaian terbaik kepada permasalahan rakyat. Kerajaan negeri juga akan mencari penyelesaian terbaik dalam memberi pertolongan lanjut kepada mangsa kebakaran tersebut. Ahli-ahli UMNO di negeri ini diingatkan supaya berperanan mengukuhkan perpaduan dalam kalangan rakyat berbilang kaum dan agama di negeri ini.
Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, sebagai parti komponen Barisan Nasional BN, UMNO perlu melaksanakan tanggungjawabnya sebagai parti yang menyatupadukan rakyat demi kemajuan dan keamanan negara. Beliau berucap merasmikan mesyuarat perwakilan bahagian Kota Kinabalu 2016 di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Datuk Musa yang juga Ketua Menteri yakin elemen perpaduan dan kesatuan dalam parti menjamin keutuhan parti seterusnya menjamin kestabilan politik negeri dan negara. Ini dibuktikan dengan kejayaan Barisan Nasional yang diwakili kesemua kaum dan agama yang terus kukuh dan diterima rakyat. Malah katanya dalam sejarah politik negeri juga jelas membuktikan bahawa parti-parti yang berlandaskan suku kaum tidak bertahan lama dan berpecah. Mengulas imej kawasan Sembulan yang dibangkitkan Ketua UMNO bahagian Kota Kinabalu, Datuk Faizal Deko, Datuk Musa berkata kerajaan memandang serius isu tersebut kerana menjejaskan imej bandaraya Kota Kinabalu. Katanya langkah yang diperlukan akan diambil termasuk membersih dan membangunkan semula kawasan Sembulan. Sementara itu, Ketua Pemuda UMNO bahagian Kota Kinabalu Muhammad Bahrin Abdul Karim menyifatkan bekas Naib Presiden UMNO Datuk Seri Syafiee Abdal seperti nakoda kapal yang kehilangan kompas kerana tidak tahu ke mana haluan hendak dituju. Muhammad Bahrin berkata sejak mengumumkan keluar daripada UMNO, Datuk Seri Syafiee tidak lagi konsisten pendirian politiknya, malah kini bersekongkol pula dengan beberapa puak pembangkang yang pernah dikritiknya dahulu. Kenapa selepas digantung baru ingin keluar parti? Kenapa masa UMNO, beliau duduk di UMNO mengatakan UMNO ini tidak benar, sudah lari daripada landasannya, kenapa masa itu beliau tidak keluar? Kenapa selepas digantung, beliau keluar dan mengatakan itu, ini dan sebagainya? Beliau menyatakan demikian kepada media selepas perasmian mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Kota Kinabalu di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Sehubungan itu, Muhammad Bahrin mengingatkan ahli-ahli UMNO di peringkat akar umbi agar tidak mudah terpengaruh dengan rentak politik bekas Naib Presiden UMNO itu yang hanya demi kelangsungan politiknya. Pendek tarafan Hospital Tawau sebagai hospital rujukan bakal memberi manfaat kepada 400,000 penduduk pantai timur Sabah, khususnya di Tawau dan daerah berhampiran. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah berkata projek naik taraf itu dijangka dilaksanakan tahun depan dengan kos RM253 juta. Tan Sri Ali memberitahu projek tersebut melibatkan penambahan 154 katil, 6 dewan bedah, 38 klinik pakar dan kesihatan, unit radiologi dan perolehan. Ia dijangka siap pada tahun 2020. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media selepas lawatan kerja sempena Majlis Peletakan Batu Asas di tapak bangunan naik taraf Hospital Tawau di Tawau. Tan Sri Ali turut berkesempatan menghadiri Majlis Merakyatkan Perkhidmatan Awam di Kolej Jururawat Masyarakat Tawau. Dalam ucapannya, beliau berkata kerajaan akan sentiasa memastikan jalinan kerjasama antara Jabatan Perkhidmatan Awam pada tahap terbaik bagi memastikan kebajikan dan keselesaan penjawat awam dalam menyampaikan perkhidmatan terbaik kepada masyarakat. Pada kedua-dua majlis tersebut, isteri Tan Sri Ali Hamzah yang juga Yang di-Pertua Puspanita Malaysia, Puan Sri Rohani Abdullah, menyerahkan sumbangan iaitu RM150,000 kepada Hospital Tawau dan RM10,000 kepada Kolej Jururawat Masyarakat Tawau. Dalam pada itu, Tan Sri Ali juga meluangkan masa selama sejam melawat Pusat Transformasi Bandar UTC Tawau yang dijangka mula beroperasi 15 Ogos ini. Beliau diiringi Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan, Datuk Seri Dr. Chen Chow Min. Turut sama dalam lawatan ini, Pengarah Pejabat Pembangunan Negeri Sabah, Ruji Ubi dan Pengarah Jabatan Tanah Sabah, Dato' Osman Jamal. Terletak di aras 6 Pasar Tanjung Tawau, UTC Tawau akan memudahkan orang ramai di sekitar daerah tersebut melakukan pelbagai urusan dengan Jabatan Kerajaan apabila beroperasi kelak. Sabah mencatatkan kes penyakit hepatitis A dan B tertinggi di negara ini, iaitu 39 kes hepatitis A dilaporkan tahun lalu, manakala 1,168 kes hepatitis B dicatatkan di negeri ini dalam tempoh sama. Bagi penyakit hepatitis C, Pahang mencatatkan kes tertinggi, iaitu 319 kes tahun lalu dan 332 kes pada tahun sebelumnya.
Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata, usaha memberi maklumat kepada masyarakat berhubung penyakit hepatitis serta rawatannya perlu dipertingkatkan demi mengurangkan komplikasi akibat penyakit berkenaan, memandangkan hepatitis A, B dan C telah menjadi satu penyakit wabak di negara ini. Sehubungan itu, masyarakat perlu diberi didikan tentang empat perkara utama berhubung hepatitis, iaitu risiko jangkitan, mendapatkan suntikan selamat, imunisasi serta ujian dan rawatan. Beliau berucap merasmikan sambutan Hari Hepatitis Sedunia peringkat kebangsaan di Dewan Sekolah Menengah Yuyuan Sandakan. Teks ucapannya dibacakan Pengarah Bahagian Kawalan Penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia KKM Dr. Chong Chi Kiong. Virus hepatitis B dan C adalah virus hepatitis yang paling berbahaya dan merupakan pembunuh senyap. Jangkitan kedua-dua virus ini menyebabkan hati rosak dan mengakibatkan kanser hati. Dianggarkan 75% kes kanser hati di dunia disebabkan jangkitan virus berkenaan. Hadir sama dalam majlis tersebut Ahli Parlimen Batu Sapi, Datuk Linda Sentaulin. Para media di negeri ini digesa memainkan peranan penting dalam pembangunan ekonomi di Sabah. Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Musa Haji Ahmad berkata laporan media berperanan sebagai faktor penyumbang bagi menggalakkan pelabur yang berpotensi untuk menaruh keyakinan mereka di negeri ini. Menurut Datuk Musa, masyarakat awam bergantung kepada media untuk mendapatkan laporan yang benar dan tepat. Justeru, para media perlu memastikan laporan mereka berdasarkan fakta kukuh dan bukan spekulasi semata-mata. Beliau berucap dalam majlis penyampaian Anugerah Kewartawanan Kinabalu Shell 2016 di Ibu Negeri. Anugerah ini merupakan kerjasama tiga pihak iaitu Kerajaan Negeri, Shell Malaysia dan Persatuan Wartawan Sabah SJA. Dalam majlis berkenaan, RTM Sabah tampil cemerlang dengan memenangi kesemua anugerah kategori kewartawanan penyiaran. Laporan khas berjudul Jurutera Solar Kampung Son Sogon, gandingan Juliana Bangot, Roslia Gondila, Artika Matbi, Victor Jeprin dan Zulkifli Abdul Rahim memenangi kategori utama kewartawanan penyiaran. Manakala laporan getah asli Sabah gandingan Farizi Morinding, Anthony Gintik, Juliana Bangot dan Victor Jeprin memenangi kategori perniagaan dan ekonomi dan gandingan Serina Olivia Chong, Tamring Ahmad, Maria Isek dan Victor Jeprin memenangi kategori alam sekitar menerusi laporan Imbak Canyon Herba. Selain hadiah utama, RTM Sabah turut mendapat merit bagi setiap kategori. Hadiah disampaikan Datuk Musa dan pengerusi Shell Malaysia, Datuk Ian Low. Rakyat di negeri ini diminta terus memberi sokongan kepada kerajaan di bawah kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bagi membolehkan lebih banyak agenda pembangunan dilaksanakan secara berterusan. Ahli Parlimen Batu Sapi, Datuk Linda Sentaulin berkata, banyak pembangunan dan kemajuan telah dilaksanakan demi kesejahteraan rakyat, khususnya melibatkan penyediaan kemudahan infrastruktur seperti jalan raya, bekalan air dan elektrik. Beliau berucap dalam majlis riang ria bersama Ahli Parlimen Batu Sapi dan Ahli Dewan Undangan Negeri Karamunting di Kampung Air Sandakan. Tegasnya, kerajaan akan terus komited dan prihatin terhadap kesejahteraan rakyat. Sementara itu, Wakil Rakyat Karamunting Charles Opang dalam ucapannya merakamkan penghargaan kepada kerajaan atas keprihatinan dan usaha berterusan membangunkan kawasan Karamunting. Jelasnya masih banyak pembangunan perlu dilakukan di kawasan itu dan berharap penduduknya dapat bersabar. Beliau turut mengingatkan penduduk di Karamunting agar dapat mengurangkan perselisihan faham dalam kalangan mereka. Baik, seterusnya kita ikuti beberapa acara yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Bermula pukul 8.30 pagi berlangsungnya perasmian persidangan wanita UMNO bahagian Supanggar di Kota Kinabalu. Seterusnya pukul 9 pagi akan diadakan Majlis Rama Mesra Rakyat dan penyerahan kunci PPS1M Bandar Sri Indah Tawau. Sementara itu, pada pukul 10 pagi akan berlangsungnya perasmian Karnival Keselamatan Makanan Peringkat Negeri ini di Perpustakaan Negeri Sabah, Kota Kinabalu. Akhir sekali pukul 12.30 hari berlangsungnya perasmian serentak Persidangan Pergerakan Wanita Pemuda dan Puteri UMNO bahagian Batu Sapi di Dewan Masyarakat Sandakan. Baiklah, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk N7 hari ini.